Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nah, saya berada di Taman Awam Sibu dan saya ingin belajar main celah-celah pokok lah, FPV drone. Dah standby satu pack. Lepas ini cuba main lah untuk FPV ini, sebab saya tak pernah main selit-selit bawah pokok. Saya cuba belajar. Okay, kalau bagus bagus, kalau tak bagus kita cuba lain hari.